Okay, one. E. Two. R. Three. Start. Four. S. Five. U. Six. Leo. Seven. T. Eight. Ba. Nine. Jio. Ten. S. 11. Shai. 12. Shan. 13. Shasan. 14. Shas. 15. Shu. 16. Shalio. 17. Shachi. 18. Shaba. 19. Shajio. 20. Asha. 21. Asha E. 22. Asha R. 23. Asha San. 24. Asha S. 25. Asha U. 26. Asha Leo. Damn.